Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Nahas MH17, kita masih lagi menanti bila mangsa nahas yang sudah dikenalpasti akan dibawa pulang ke tanah air. Sementara siasatan di lokasi nahas masih digantung kerana faktor geopolitik yang tidak tenteram. Setakat sebulan nahas berlaku tidak banyak fakta kukuh boleh dilaporkan pengamal media kerana maklumat yang ada amat terhad dan terbatas. Namun bagi petugas pasukan keselamatan termasuk pengamal media yang ke lokasi nahas, mereka sedaya upaya bertungkus lumus mendapatkan maklumat penting tragedi untuk dihebahkan kepada umum walaupun terpaksa mengharapi pelbagai isu keselamatan dan juga komunikasi yang terhad. Tetapi di sebalik cabaran itu ada banyak pengalaman dan cabaran baru yang dihadapi. Siaran platform petang ini kita akan bersama dengan Profesor Madya Dr. Baharudin Aziz, pencerah kanan Jabatan Komunikasi Kuliah Sains Kemanusiaan UIEM selain wartawan Muhammad Yunus Muhammad Nur untuk berkongsi pengalamannya hampir tiga minggu berada di Ukraine membuat liputan tragedi MH17. Baiklah, saudara saya akan kembali selepas ini. Mayat 16 mangsa warga Malaysia nahas pesawat MAS MH17 sudah dikenal pasti. Menteri Pengangkutan Datuk Seri Liao Tiong Lai dalam satu kenyataan memberitahu kerajaan Malaysia sedang berusaha untuk membawa pulang mayat berkenaan ke tanah air. Kerajaan Malaysia katanya terus bekerja sama rapat dengan kerajaan Belanda dan negara lain untuk mengenal pasti mayat keluarga mangsa khas juga sudah dimaklumkan mengenai istiadat penghormatan apabila mayat mangsa tragedi itu tiba di tanah air sebagai tanda penghormatan dan menghormati pribadi keluarga kerajaan dalam proses berbincang dengan waris keluarga berhubung istiadat penghormatan apabila mayat mangsa tiba di Malaysia dan berjanji akan memenuhi permintaan mereka Penerbangan MH17 terhempas di timur Ukraine pada 17 Julai lalu ketika dalam perjalanan dari Amsterdam ke Kuala Lumpur membawa 283 penumpang dan 15 anak kapal. Pesawat Boeing 777-200 itu dipercayai ditembak jatuh di negara bergolak timur Ukraine. Selain 43 warga Malaysia, penumpang pesawat itu turut terdiri daripada warga negara Belanda, Australia, Indonesia, United Kingdom, Jerman, Belgium, Filipina, Kanada dan New Zealand. Perdana Menteri Australia Tony Abbott berkata pesawat MH17 yang ditembak jatuh di timur Ukraine sebagai pembunuhan beramai-ramai. Bercakap kepada wartawan selepas bertemu Perdana Menteri Belanda Mark Rutte di The Hague. Abbott menegaskan masyarakat antarabangsa harus lebih jelas berhubung apa yang berlaku ke atas pesawat komersial berkenaan. Let's be absolutely crystal clear about what happened when MH17 was shot down. 298 innocent people were murdered. 193 Dutch people were murdered and 38 who called Australia home were murdered. Sementara itu, Lembaga Keselamatan Belanda menegaskan pihaknya akan terus mendesak siasatan dijalankan untuk mengenal pasti punca nahas. Siasatan perlu diteruskan walaupun pasukan khas antarabangsa tidak dibenarkan masuk ke kawasan pesawat terhempas di timur Ukraine. Ruta berkata siasatan di lokasi nahas akan dimulakan sebaik keadaan stabil di antara puak pemisah dan pemberontak dan kerajaan Ukraine. Hampir sebulan tragedi MH17 laporan mengenai insiden menyayat hati ini terus dilaporkan pihak media untuk maklumat dan pengetahuan rakyat. Namun laporan perlulah sahih dan boleh dipercayai kredibel agar tidak menyentuh hati mana-mana pihak. Dan hari ini platform akan membincangkan peranan dan tanggungjawab media khususnya dalam laporan berita tragedi MH17. Dan bersama kami hari ini, ialah uh, Profesor Madya Dr. Baharudin Aziz, pencerah kanan Jabatan Komunikasi Kuliah Sains Kemanusiaan Universiti Islam Antarabangsa UIM dan juga wartawan yang ditugaskan untuk membuat liputan MH17 di Ukraine iaitu Muhammad Yunus Muhammad Nur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Prof. Yunus, know? okay. Uh, terima kasih kerana sudi bersama platform hari ini untuk membincangkan peranan media dalam menyebarkan uh, sesuatu berita yang sahih dan terutama sekali sekarang ini uh, tragedi MH17 uh, menjadi tumpuan ramai untuk mengetahui perkembangan terkini baik uh, saya bersama dengan profesor dulu okey baik prof selepas misteri MH370 tragedi MH17 pula uh, menyusul dan kedua-duanya mendapat perhatian uh, umum media bukan saja media tempatan malah juga media luar tugas utama Media ini adalah untuk uh, memberi uh, informasi dan juga maklumat kepada audiens dalam bentuk uh, apa menyampaikan maklumat dan juga memperjuangkan dalam memaparkan kebenaran tanpa uh, berselindung dari sebarang berita-berita uh, yang sepatutnya uh, diketahui umum terutama sekali uh, kepada waris mangsa. Jadi komen uh, Prof. Ya, terima kasih terlebih dahulu. Assalamualaikum uh, para penonton di rumah ataupun di pejabat ataupun di mana-mana uh -huh. anda berada. Dan juga kepada kru uh, rancangan platform di RTM TV1. Uh -huh. Salam hormat saya. Uh, terlebih dahulu sebelum saya men cuba menjawab ataupun respon kepada soalan Saudara Miza tadi, uh -huh. sukalah saya ingin nyatakan bahawa uh, dunia kewartawanan dan juga ...tata cara penyebaran maklumat dan berita itu... ...sudah pun uh, berubah uh -huh. sejak 30 tahun yang lalu... ...dengan wujudnya satu teknologi maklumat... ...dan juga teknologi media itu sendiri... ...yang telah mencorakkan tata cara kita... ...mengumpul berita dan menyalurkan uh -huh. berita. Yang kedua ialah uh, uh, style penulisan dan penyambaran... ...konten uh, uh, itu sendiri kepada audien pun telah berubah... Uh -huh. ...dengan wujudnya teknologi baru inilah. Uh -huh. Yang ketiganya cabaran daripada persaingan umpamanya daripada uh, media baru uh -huh. ataupun media alternatif yang lazimnya disebut social media ni wujud juga uh -huh. dan dalam pada itu jadi kancah penyaluran berita ni telah mengalami satu uh, apa ni arena ataupun wajah baru uh -huh. dan memberi cabaran kepada apa ni pemberita-pemberita ataupun wartawan-wartawan yang berkhidmat uh -huh. sekarang ni jadi dalam konteks uh, tragedi MH370 dan juga yang baru-baru ni mh 17 ni uh -huh. kita berdepan dengan satu tragedi sebenarnya dalam uh, pemberitaan ini kita ada event-event yang telah dirancang khas eh kita boleh buat laporan dan liputan kalau dirancang khas seperti umpamanya Piala Dunia di Brazil ataupun Sukan Commonwealth uh -huh. ataupun sambutan merdeka. Kita tahu event-event itu telah dirancang dan kita boleh atur cara peliputan uh, berita. Nama bawa maklumat. Tetapi dalam konteks tragedi ini, oh, kita kena cepat mobilize. Mobilize tim kita. Gila macam mana pun dan juga ya saya seperti mana yang saya tahu wartawan telah berkhidmat semasa bulan puasa, bulan Ramadan dan juga ada yang sambut raya di Kiev dan juga Amsterdam. Ini satu pengorbanan yang tinggi. ...di mana bila uh, kita, kita mobilisasi tim... ...semasa membuat liputan tragedi ini... ...kita kena pantas dari segi susun uh, teknologi uh, kita... ...kamera, uh, equipment, generator dan sebagainya. Uh, manusia, Sumber manusia itu sini, human resource kita... ...pemberita, penerbit dan sebagainya. Dan juga uh, hubungan, perhubungan di antara kejadian dan ini. Jadi kita lihat sekarang ni ...pemberitaan telah pun orang kata mengambil kira umpamanya uh, split screen teknik, uh, whip around format dan sebagainya. lah. Uh, ini yang saya komen saya dulu. Uh -huh. uh -huh. Jadi, uh, Prof, apa dan bagaimana dikatakan sebagai pelapor media yang bertanggungjawab? Uh -huh. Definasinya di sini. Uh -huh. Pertama kali kalau kita masuk untuk membuat liputan tentang tragedi, kita jangan menitik beratkan kebenaran sangatlah. Kalau uh -huh. kita nak search for the truth, tu, memang sukar nak cari kita dan buang masa dari aspek untuk mencari kebenaran. Mm -hmm. Kebenaran tu kita bukan tak penting, penting tapi kita KIW dulu. Mm -hmm. Kita nak kumpulkan berita, nak cari sumber yang seperti mana saya sebut tadi sahih. Mm -hmm. Tetapi dalam konteks tragedi, kadang kala sumber yang tak berapa sahih itu pun penting. Seperti mm -hmm. kita nak apa ni, temu bual atau temu ramah saksi-saksi. Yang telah melihat tragedi itu berlaku mm -hmm. dan saya masih ingat lagi lah kalau saya tak lupa MH370 ni ada seorang yang dari Bacok, Kelantan apa dia kata kapal terbang tu terbang begitu rendah saya nampak lampu dia begitu mm -hmm. besar sekali pada masa itu kita kata eh macam mana kawan kita ni nampak kapal terbang begitu rendah lalu balik ke uh, sisiran pantai Kelantan mm -hmm. rupanya kita lihat balik. Oh, rupanya kapal terbang tu ada membuat apa nih uh, turnback, mm -hmm. air, air turn back Oh, itu uh, dari segi dari segi tu lah cerita tu berkembanglah kan. Mm -hmm. uh, Oke, okay. uh, itulah yang saya sebut tadi sumber-sumber uh, yang sahih dan juga sumber-sumber yang kita kira akan mencorakkan lagi uh, pemberitaan itu sendiri. Okey, jadi bagaimana dengan kesukaran kita mendapatkan uh, maklumat itu sendiri? Ah, uh, inilah satu. ...cabaran kepada pemerintah mm. apabila kita, terutama sekali kalau kita ber, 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 berkhidmat di luar negara kita. Mm. Ini kan tragedi yang berlaku di luar kawasan Malaysia itu sendiri. Cabaran-cabarannya itu lebih uh, untuk kepintaran dan kemahiran pemerintah dan pengamal media itu... ...menghidu berita dan tata cara dia mengumpul berita untuk disalurkan kepada audiens. Uh -huh. Itu mungkin dari segi latihan dia yang pernah lalui, pengalaman dia uh -huh. sendiri dan juga kemahiran dia lah skill lah. Ini uh -huh. satu skill di mana dia boleh berdiri di depan kamera dan melaporkan ah ini yang belakang apa yang berlaku di belakang saya ini uh -huh. dengan teknologi-teknologi yang adalah uh -huh. satellite kecil sekarang, kamera kita boleh pacak depan uh -huh. satellite dan kita dah boleh lapor dah sekarang. Uh -huh. Ya. Okay. Baik, sekarang ni saya ingin uh, bertanya kepada Muhammad Yunus. Eh, sebab uh, kata apa orang yang yang orang pertama yang dihantar oleh pihak RTM untuk ke Ukraine rasanya uh, itu sesuatu yang agak mencabar eh ya. Yunus jadi mungkin Yunus berceritakan pada saat Yunus menerima uh, panggilan telefon ataupun mungkin uh, di, di dipanggil oleh uh, atau uh, apa ketua ketua major berita yang waktu itu diarahkan oleh Yunus sekarang saya hendak kamu, uh, saya hendak kamu ke Ukraine jadi uh, apa perasaan Yunus pada ketika itu yang kalau ingin saya kongsikan masa tu uh, 17 Julai hari hmm. kejadian jadi pada 18 Julai tu kira-kira pukul 5.30 pagi timbalan hmm. pengarah berita bas masa Haji Muiz ada buat panggilan kepada saya. Hmm. Dia katanya uh, Yunus know, boleh siap sekarang. Hmm. Saya bagi masa setengah jam untuk siap dan terus pergi ke uh, lapangan terbang di KLIA, So semua hmm. tunggu untuk ke Ukraine. Jadi saya adalah pujuk ya, Timbal Panggara tu. Katanya setengah jam tu saya cuba sebab saya tak yakin setengah jam saya boleh sampai. Tapi saya cubalah. Tapi masa tu Yunus kat mana dalam setengah jam tu? Dalam masa uh, Muiz telefon tu? Masa tu saya berada di rumah. Masa tu, tengah belum puasa. Tengah sahur. Aha. Tengah sahur, tengah uh, baru habiskan sahur lah masa tu. Uh -huh. Jadi yang terlintas kepala saya, mana pasport saya. Mana perkara penting lah dokumen uh -huh. yang perlu saya bawa untuk ke sana. Jadi saya rasa benda tu uh, memang satu kejutan lah buat saya. Sebab tempoh setengah jam yang diberi untuk ke lubang terbang... Tapi itu perkara yang saya rasa cabaran yang buat saya perlu lalui untuk rasakan pengalaman itu. Okey, jadi uh, di saat itu apa yang terlintas dalam fikiran uh, Yunus? Yang saya nampak hanya story yang besar saja. Sebab saya pengalaman media yang saya mula bertugas di ATM sebagai wartawan sejak 2007. Pada tempoh itu saya memang wartawan daripada hmm. 2007 itu. Yang saya nampak okey, banyak headline yang saya boleh dapat ni. Walaupun saya ada, ada sikit risau mengenai hal keluarga di rumah sebabkan isteri saya masa tu baru 2 bulan uh, mengandung anak kedua mm -hmm. kami mm -hmm. uh, tapi saya uh, ada maklum kepada dia dia pun faham sebab uh, isteri saya pun wartawan juga. Mm -hmm. Jadi a uh, dia kata tak apa pergilah. Mm -hmm. Pergi insyaallah dia boleh jaga diri. Mm -hmm. So saya pun okey. Uh, memang bersemangat teruslah untuk ke Ukraine. Masa itu kami maklumkan akan ke Kiev masa itu Akan ke Kiev. Jadi cabaran yang orang kata apa yang pertama sewaktu Yunus menjejakkan kaki ke Kiev di saat Uh, Yunus menjejak kaki KF apa orang kata percabaran yang sampai sekarang Yunus tak boleh jup, uh, lupakan langsung kami di wakil media iaitu media rasmi kami RTM dan hmm. nama menghadapi beberapa cabaran sebab masa kami mula-mula jejakkan kaki di lapangan terbang pun kami terus uh, terpaksa berkampung selama beberapa jam di situ hmm. uh, kerana ada masalah dokumentasi jadi uh, kami ada juga bersimbang sama sendiri kata, hmm. oh tak apa ini baru sikit kita ada banyak lagi jadi mungkin yang perkara yang antara terbesar yang dapat cabaran yang mungkin saya tak boleh lupa bila kita ni hampir-hampir masuk ke kawasan tragedi dengan kawasan pengailan mayat daripada di Kharkiv mm -hmm. di mana kumpulan pemisah telah pun serahkan mayat kepada uh, Pasukan Selatan khas Malaysia. Mm -hmm. Jadi uh, kami pun dimaklumkan untuk turut sambut dalam, dalam operasi itu. Jadi bila sampai di situ kami tak dibenarkan. Puas juga kami pujuk tapi hampa masa tu. Tapi masa tu memang sedih tapi kami maklum, maklumkan juga kepada penonton yang sekarang ni sedang uh, kerja-kerja pengalihan mayat sedang dijalankan oleh pasukan SMART dan beberapa lagi agensi daripada Malaysia. Mm -hmm. Masa tu memang memang sedih tak dapat kita sebab kita tak dapat masuk ke lokasi tu. Apa alasan dari pihak uh, sana hmm. yang tidak membenarkan uh, Yunus dan juga uh, kru? Kami sering uh, berhadapan dengan alasan yang sama kalau kami hadapi cabaran seperti ini. Kami dimaklumkan faktor keselamatan. Kami faham mungkin uh, perkara itu amat uh, penting bagi mereka. Uh, macam kami berada di bawah naungan Majlis Keselamatan Negara pada ketika mm. itu. Mungkin uh, keselamatan pasti uh, mainkan peranan penting. Namun, ialah naluri pengamal media. Mm -hmm. Mesti nak ada di lokasi, mesti nak laporkan yang pertama. Mm -hmm. Laporkan perkara itu. Mm -hmm. Jadi bagaimana dengan uh, komunikasi antara uh, Yunus dan juga kru RTM dengan uh, sewaktu kita mengadakan uh, kata apa perbincangan atau perbualan dengan uh, uh, kata penduduk di Ukraine atau di Kiev. Masa tu kami memang mengalami sedikit kesukaran kerana majoriti penduduk itu uh, hanya berbahasa Ukraine. Bahasa Inggeris memang tak meluas tak seperti negara kita. Namun alhamdulillah Uh, ada seorang jurubahasa mm -hmm. yang telah pun dilantik oleh Kementerian Komunikasi Multimedia mm -hmm. iaitu Dr. Akmal Mohamad Saleh mm -hmm. yang berada bersama kami sejak pada hari pertama dan juga <coughs> hingga Raya ke-2 ke-3 kalau tak salah saya. Uh, dia berada bersama kami mm -hmm. dan uh, amat penting peranan jurubahasa di Ukraine pada ketika itu. Mm -hmm. Yang kami nampak masa itu uh, hikmat Dr. Akmal sebagai jurubahasa ini bukan saja mewakili kami pihak media tapi turut sama digunakan oleh agensi-agensi uh, lain sebab pentingnya uh, penggunaan uh, bahasa yes. Rusia dekat situ. Okay, Jadi mungkin uh, sedikit komen dari uh, a Pak <coughs> kita lihat apa yang Yunus ceritakan tadi. Antara masalah utama adalah komunikasi dan kita pasukan Malaysia amat, <coughs> uh, bertua kerana waktu itu kita Uh, mempunyai seorang uh, rakyat Malaysia yang begitu fasih dalam bahasa uh, Ukraine ya eh, United. Jadi mungkin sedikit komen daripada uh, prof. Mungkin uh, kalau itu menjadi masalah kepada pengamal media sekarang untuk kita berkomunikasi sepenuhnya ya. negara itu tidak uh, boleh berkomunikasi dalam uh, bahasa Inggeris. Itulah satu uh, <coughs> saya tak lihat itu sebagai satu masalah. Mm -hmm. saya, saya lihatnya sebagai satu cabaran di mana kalau Uh, veteran jurnalis ni, uh, se uh, se seorang wartawan dia, dia pasti tahu bagaimana nak mengatasi masalah uh, apa ni bahasa kelainan bahasa tu. Tetapi dia kenalah apa ni dari sudut dari sudut kemanusiaan, on humanitarian uh, platform uh, mm -hmm. ramah rancangan ni platform humanitarian <laughs> platform tu uh, mendapatkan juga maklumat dan juga berita-berita yang boleh dikumpul mm -hmm. dan disalurkan. Lah kepada audien TV di rumah hmm. ataupun di mana-mana. Hmm jadi tidak hmm. mengharapi Mas dia tidak, kena tidak kepandaian tu. perlu dijadikan ha. perlu dijadikan satu masalah eh dalam <coughs> uh, dalam masalah komunikasi kerana hmm. rasanya semua segala kata apa um, masalah boleh diselesaikan seperti yang kita lakukan ya pihak Malaysia. Baiklah. Saudara sebelum kita terus saja bersama dengan uh, tetamu di studio saya ingin nak uh, kongsikan uh, sedikit iaitu um, Seorang pegawai polis ditempatkan serta merta masing-masing di Ukraine dan Belanda bagi uh, memantau proses siasatan tragedi pesawat MH17 dan keputusan itu uh, dibuat setelah pasukan siasatan khas PDRM yang dihantar uh, ke dua negara terbabit pulang hari ini. Dan menurut Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Bubakar, dua pegawai berpangkat SCP itu ditempatkan di Kiev, Ukraine dan Hilversum, Belanda. Dan selain memantau proses siasatan, mereka turut menyertai beberapa siri mesyuarat dengan pasukan antarabangsa bagi mendapat gambaran terkini mengenai usaha tersebut. sebut. Penugasan ini belum tamat. Jadi kita menunggu apa juga keputusan daripada uh, OSCE di uh, di Ukraine dan jika diperlukan untuk kita masuk semula ke kawasan crash site itu, kita akan pergi semula. Ah uh, tapi atas sebab-sebab uh, keselamatan pegawai dan kaki tangan kita, kita terpaksa membawa semuanya balik dahulu dan bersedia di sini. Tan Sri Khalid ditemui selepas tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA dari Ukraine. Beliau mengesahkan akan menghantar kembali anggotanya ke lokasi kejadian setelah kawasan tragedi disahkan selamat. Sehingga kini hanya 45% daripada lokasi tragedi yang berkeluasan 15km persegi telah diperiksa pasukannya. Dalam pada itu, rombongan yang membawa wakil badan keagamaan bagi menguruskan mayat jenazah MH17 akan melepas ke Amsterdam dalam masa terdekat. Tujuannya untuk memastikan pengurusan jenazah diurus dengan penuh penghormatan mengikut tuntutan agama masing-masing. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tan Sri Joseph Kurup memberitahu rombongan ke Amsterdam itu diwakili Ahli Majlis Perundingan Agama diketuai Pegawai Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional. Beliau juga memberi jaminan semua jenazah di Amsterdam diurus sewajarnya oleh syarikat yang dilantik kerajaan termasuk proses mengenal pasti dan melabel mayat rakyat Malaysia. Ia akan diserahkan kepada Wakil Majlis Perundingan Agama bagi pengurusan jenazah mengikut kepercayaan masing-masing. Uh, apabila jenazah mereka datang di tanah air kita, uh, setiap uh, wakil agama akan uh, memberi doa kepada jenazah um, sebagai penghormatan kepada permintaan permintaan keluarga-keluarga itu. 22 daripada 43 mangsa nahas MH17 dikenal pasti warga Malaysia bukan beragama Islam. 10 mangsa beragama Buddha, 7 Kristian, Hindu 3 dan Sikh 2 orang. Keluarga pembantu juruterbang pesawat Malaysia Airlines MH17 Ahmad Hakimi Hanapi antara yang sudah bertolak ke Amsterdam untuk meninjau keadaan di kawasan pesawat itu terhempas, datuk mangsa Daud Abdul Kadir memaklumkan enam ahli keluarga termasuk ibu bapa Kimi iaitu Noriah Daud dan suami Hanapi Muhammad Nur serta dua adik beradik mangsa Husniah Hanapi dan Humairah Hanapi. Menurut Daud, setakat ini tiada perkembangan terbaru mengenai cucunya termasuk pengecaman jasad. Bagaimanapun, beliau dan keluarga menunggu dengan penuh sabar dan berterima kasih kepada kerajaan serta syarikat penerbangan tersebut atas usaha yang dilakukan untuk membawa pulang jenazah. Kehilangan Hakimi amat dirasai kerana cucunya itu mengambil berat hal keluarga. Pihak keluarga besar harapan untuk selamat tiba dengan sempurna dengan jenazah dia dapat tu boleh kita ke di sinilah. Ah tu apa keluarga macam itulah tak ada. Sementara itu, Nenek Ahmad Hakimi Zaliha Bawahan berkata Hakimi gemar makan roti dan merupakan seorang pendiam semasa kecil. Kehilangannya amat dirasai namun beliau reda. Banyak kalau pasang buat benda-benda kecil-kecil, budak-budak tak banyak dia tahu. Uh, dia bermanja ke? Dia jenis manja. Kalau kita duduk jongok, dia mari tidur terhibur riba. Mm -hmm. beli belik, gitu lah. Mm. Kita masih lagi bersama dengan Profesor Madya Dr. Baharudin Aziz, Pencerah Kanan Jabatan Komunikasi Kuliah Sains Kemanusiaan Universiti Islam Antarabangsa UIM dan juga wartawan RTM yang ditugaskan untuk membuat liputan MH17 di uh, Ukraine Muhammad Yunus. Muhammad no baiklah. Um prof ya. Kita lihat di sini dalam kes uh, MH17 dan ia berlaku di negara orang dan kita menghantar uh, wartawan kita sendiri agar rakyat mendapatkan maklumat terkini dari sumber yang kini sekaligus dapat uh, mengimbangi laporan oleh uh, media barat. Adakah itu satu uh, tindakan yang tepat dan adakah di sini jelas jelasnya kita tidak tergantung ataupun bergantung kepada media barat? Tentu sekali ya, sedari memba. Uh, dalam konteks ini kita sepatutnya lah dan mm -hmm. kita telah buat mobilize tim uh, laporan kita ke tempat kejadian mm -hmm. dan juga kita juga mengharapkan laporan daripada uh, apa ni jululapo dan juga wartawan wartawan kita yang ditugaskan mm -hmm. untuk berada di tempat kejadian um ada dua tiga tempat bukan saya dari tempat di mana uh, kapal terbang MH17 terempas mm -hmm. juga di Amsterdam dan juga di mana mereka simpan mayat di dalam saya kita dapat tahu kan dalam peti-peti uh, uh, kereta api ya gerabak-gerabak mm -hmm. kereta api dan sebagainya jadi kita pun memerlukan uh, berita dari orang-orang uh, Malaysia yang berada di sana kadang-kadang mm -hmm. kita dapati bahawa Laporan-laporan daripada uh, media barat ni, dia ada perspektif dia sendiri. Uh -huh. Dia ada perspektif dia di sini di mana dia yang mana yang saya tahu lah, dia menitik beratkan sensasi. Uh -huh. Dia menitik beratkan konflik Jadi dari, dari sudut tu dan kadang-kadang kalau kita tengok pengalaman kita semasa tragedi MH370 tu, uh -huh. uh, wartawan wartawan mereka datang ke sini dengan idea ataupun macam satu semangat condescending aku di sini kau orang di sana. Mm -hmm. Jadi soalan-soalan yang ditanya tu seolah-olah merendahkan. Dia orang tinggi kita ni rendah. Mm -hmm. ha. Jadi di sini saya ingin mengucapkan juga lah kepada masa tu pemangku menteri pengangkutan mm -hmm. Datuk Seri YB Datuk Seri Eh uh, Hishamuddin Tun Hussein On yang dapatlah mengendalikan sesi-sesi sesi, mm -hmm. uh, apa ni siaran ak uh, akbar media uh, uh, siaran media uh, PC ya eh, press conference tu dengan begitu baik sekali di mana uh, saya lihat saya kaji pada hari pertama hari kedua hu dia orang macam seolah-olah memberi tekanan mm. attacking left and right tapi bila dia orang tengok tata cara kita dan budaya kita macam mana kita mengendalikan siaran akhbar dengan begitu penuh sopan dan beretika mm. mereka pula berubah tengok selepas seminggu tata cara mereka tu macam kita dah Ha, tak ada nak aku lebih tinggi daripada hmm. kamu dan sebagainya lah kan. Ha, jadi inilah satu ah uh, uh, saya lihatlah daripada ciri-ciri uh, pemberitaan yang uh, wujud daripada media barat. Okey. Jadi Yunus bagaimana dengan media barat yang uh, turut uh, membuat laporan tajini pastinya memang ada. Jadi mungkin Yunus boleh ceritakan sikit uh, bagaimana mereka bekerja ataupun uh, bagaimana mereka boleh cara mereka mendapatkan sesuatu cerita ataupun bahan dari Ukraine untuk, untuk disampaikan kepada penonton mereka. Yang saya nampak cara mendapatkan berita tu lebih kurang je. Cara hmm. mendapatkan berita pada seperti kami, kami temu bual pihak berkuasa, temu bual pihak berkenaan, saksi dan sebagainya. Hmm. Mungkin cuma yang mungkin dapat beza ya, propaganda masing-masing. Propaganda masing-masing. Jadi propaganda, masing -masing. propaganda tu? Mungkin uh, ia bergantung kepada kepada majikan atau pemilik syarikat media itu sendiri kan. Hmm. Jadi mungkin kalau ia condong ke arah uh, setengah negara itu, jadi pastinya akan memberi uh, berita yang lebih memberikan uh, boleh saya kata beneficial kepada uh, pihak tertentu. Hmm. Dan seperti uh, kita di Malaysia uh, wakil media Malaysia pasti saya ingin bawakan uh, laporan dari perspektif Malaysia sendiri. Hmm. Jadi kalau uh, sebab kita di sini pun boleh bandingkan dengan laporan-laporan daripada luar seperti yang apa yang telah kita saksikan di agensi-agensi lain seperti Reuters dan hmm. sebagainya yang apa yang telah kita amalkan selama ini pun. Dan uh, pasti boleh nampak perbezaan yang sangat besar antara hmm. uh, laporan perspektif Malaysia dan juga perspektif uh, antarabangsa. Hmm. Jadi dalam um, adakah uh, sewaktu Yunus di sana, Yunus uh, berkongsi bahan-bahan uh, dengan pelanggan uh, kata apa uh, laporan yang dibuat oleh wartawan uh, di media-media asing di sana. Ya pasti uh, apa letah lagi bila kita bertemu di sidang media di mana mm. semua pihak media daripada pelbagai negara turut sama dalam sidang media yang sama. Jadi mungkin uh, pemilihan uh, topik uh, penulisan berita tu bergantung kepada masing-masing pada wartawan masing-masing. Dia terpulang kepada wartawan semasa ini. Jadi, uh, sewaktu di sana, adakah pemisah dan tentera Ukraine sendiri memberi kerjasama yang baik kepada pihak media? Alhamdulillah, hasil diplomasi yang apa yang saya nampak di lokasi itu di masa mm -hmm. di Kiev dan juga di Kharkiv, di mana uh, sebahagian daripada anggota pasukan khas sistem Malaysia telah pun mm -hmm. ke Donetsk. Mm -hmm. Jadi, uh, semasa di Donetsk, ada sebahagian daripada pasukan Siasatan khas kita menjalin kerjasama yang baik menurunkan rundingan dengan kumpulan pemisah manakala yang berada di Kiev menjalinkan hubungan dengan kerajaan Ukraine pula. Jadi saya nampak benda itu seimbang dan Alhamdulillah berjaya membantu tugas kita di sana sebabnya Malaysia disenangi oleh kedua-dua belah pihak. Baik uh, Prof, ya? media ya. barat juga dilihat lebih drastik ya? contohnya Akbar Desan pula tanpa bertanggung dan mm -hmm. ataupun mempertanggungjawabkan tragedi itu kepada Uh, Rusia dengan menggunakan tajuk utama Putin Smaysa yang jelas menunjukkan Rusia bertanggungjawab. Mm hmm. Tajuk dia Putin misal. Jadi adakah itu menyalahi etika wartawan itu sendiri sebab sebelum kita mendapat sebarang kesahihan mereka mm -hmm. boleh menuduh pihak ini ataupun pihak ini bertanggungjawab atas kejadian MH17. Ah, Khabar Desan tu dia datang daripada negara mana? Uh, uh, saya rasa UK. Di, ya? Ah ya. Ah UK. UK. Mm -hmm. Ah kalau di UK itu dia macam negara yang kuat hmm. okey negara yang tinggi dari segi ekonomi dan sebagainya jadi dia pun rasa-rasa macam dia kalau dia buat macam tu untuk sensasi untuk mendapatkan uh, perhatian dan juga konfliktual yang saya sebut tadi itu uh, dia boleh melariskan surat khabar dia ni dengan itu ialah tajuk utama. Hmm. Tajuk utama. Tapi cerita dalam tu kan, dia boleh, orang kata imbangilah. Dia boleh hmm dipercayai ditembak jatuh oleh tapi daripada segi uh, caption itu... Hmm. apa ni tajuk utama tu dia dia sengaja dia nak tarikkan perhatian hmm. dan dia berlandaskan berpaksikan kepada yang saya sebut tadi tu the, the conflictual hmm. tapi tidakkah itu <coughs> menimbulkan sedikit salah faham sekiranya katakanlah a uh, mereka sana mungkin baca headline saja tanpa membaca keseluruhan hmm. berita yang mengatakan oh, okey confirm orang mm -hmm. ni bersalah orang ni bersalah tetapi tanpa membaca uh, cerita penuh yang ditulis oleh Akebak kebenaran. adakah mm -hmm. itu orang kata boleh merosakkan sedikit a uh, kredibiliti yeah. wartawan tersebut ya yeah. uh, komen saya ialah ya yeah, ya yeah, sedikit ya yeah, macam kalau kita ikut etika kewartawanan itu telah lari daripada etika kewartawanan mm hmm tetapi ini terserah kepada affected party itulah katalah sekarang ni Vladimir Putin telah nampak mm. gaya dia dipersalahkan jadi terserah kepada Egrifati itu untuk menjawab balik, mm -hmm. aa, menjawab balik apa yang telah disebutkan sebab, aa, aa, dalam tajuk utama tu. Mm -hmm. Tapi kalau cerita yang keluar tu sama menuduh Vladimir Putin ya, dan mm -hmm. juga askar rahsia atau kerajaan rahsia, di sini terletak kepada pihak yang tertuduh tu untuk mengambil tindakan aa, follow up action. Mm -hmm. Okay, sekarang ni kalau kita lihat dalam laman sosial boleh saya katakan terlampau ramai wartawan, boleh saya panggil wartawan segera yang cuba memberi um, kata apa uh, pandangan sendiri yang sedikit sebanyak uh, mungkin uh, mengguris perasaan waris uh, mangsa Naas MH17 ataupun uh, MH370. Dan di sini dilihatkan kadang-kadang apa yang ditulis di dalam laman sosial terutama sekali dalam Facebook dan Twitter boleh saya katakan ini kalah Yunus yang... Yunus yang berada di sana. di sana sedangkan ha. Yunus yang berada di sana lagi memahami hmm. lagi mengetahui apa yang terjadi tetapi di laman sosial seolah-olah mereka semua berada di tempat nahas tersebut. Hmm. Jadi mungkin uh, Yunus boleh komen dari situ. Yang saya nampak mungkin uh, pengguna media sosial ni hmm. melahirkan banyak pakar-pakar teori. Hmm. Ha, walaupun kesahihan dia bagaimanapun terpaksa kita sebut dulu. Dan saya rasa kalau tak ada media sosial pun, tak ada Facebook, tak ada Twitter ni pun ...kabar angin akan tetap tersebar. Namun kami yang berada di lapangan mm -hmm. akan ambil semua maklumat yang ada. Kami uh, semak balik pada pihak yang berkenaan. Sebab bila kabar angin untuk tragedi yang seperti ini... ...seperti tragedi yang lain juga... ...kabar angin memang kita tak boleh hentikan mm -hmm. pelbagai. Jadi uh, kita perlukan kerjasama pada pihak berkuasa... ...sama ada untuk mengesahkan ataupun menafikan. Mm -hmm. Dan itu saya, saya rasa cara yang paling baik untuk kita... Uh, Berhadapan dengan komen-komen ataupun teori-teori yang sebegini. Adakah itu sedikit memberi cabaran kepada Yunus untuk mencari kebenaran sesuatu berita yang disampaikan oleh kata apa wartawan segera ini? Ya, memang satu cabaran buat kami sebab kadang-kadang ada yang tak masuk akal pun. Jadi kami ambil mana yang mana yang kami mampu kalau boleh semuanya lah untuk pastikan kesahihan kebenaran cerita sesetengah cerita yang disampaikan sebab hmm. kami sebagai media ni tak nak ambil ringan semua maklumat yang kami terima kalau boleh apa yang kami dapat kami akan uh, sahihkan dulu. dulu betul mesti hmm. hmm. dulu sebab dan akan disampaikan hmm. kepada penonton so, boleh jadi itu sebenarnya story yang besar untuk kami hmm. tapi mungkin juga sebaliknya jadi kami perlu berhati-hati hmm. hmm. sebelum uh, memberi kebenaran ataupun kesahihan terhadap sesuatu okay. uh, berita tersebut jadi uh, prof mungkin ada sikit probably mm -hmm. kom yang, uh, komen dalam yang... ah, dalam mm. ungkapan berita-berita dalam <coughs> laman sosial ini adakah <coughs> itu memberi sedikit sebanyak kesan kepada pengamal media itu sendiri Misterena <coughs> yang uh, Saudari Mivas sebut tadi dia ni wartawan segera dia mm. tidak uh, kebanyakanlah ramai di antara penulis-penulis yang mengeluarkan pendapat dan kata-kata dan sebagainya mm. mereka tidak melalui satu uh, latihan kewartawanan uh, etika kewartawanan dan sebagainya main pakai tulis saja kan mm. tulis saja, apa yang nak tulis dia tulis jadi dalam hal ni tapi satu daripada aspek tu yang saya pernah buat kajian ialah orang ramai percaya sikit-sikit saja dalam mm. laman-laman sosial ni dia percaya dia tak ambil bulat-bulat dia akan compare dan dia akan kontraskan uh, benda tu dia akan buat perbandingan mm. Mm -hmm. Tetapi uh, itulah yang saya harapkan bahawa saya apabila menulis ni janganlah pula sampaikan uh, apa ni waris mangsa tu memang terguris dan sebagainya mm -hmm. kenalah hati kena jaga hati dan sebagainya kan ini satu tragedi yang mem amat memilukan kita mm -hmm. bukan saya apa ni apa ni waris mangsa-mangsa tetapi rakyat Malaysia mm -hmm. kita belum lagi selesai dengan MH370 wujud mm -hmm. pula MH17 jadi psyki kita rakyat Malaysia ni dia memberi kesan yang amat mendalam Dan juga termasuk juga apa yang berlaku di Gaza umpamanya Tekanan-tekanan kepada rakyat Malaysia ini tinggi Jadi harap sangatlah penulis-penulis yang ada di sosial media ini Fahamkan keadaan Dan saya kata satu ketika akan tiba Di mana apabila mayat itu mula sampai di negara kita Itu amat memilukan Hmm. Dan tidak dinafikan juga ada yang meletakkan gambar-gambar yang kata apa agak mungkin sedikit sebanyak menyinggung perasaan, terutama sekali kepada uh, wari. Jadi hmm. mungkin nasihat uh, Prof sendiri. Okay. Nasihat saya ialah ini tugas dan tanggungjawab uh, uh, wartawan dan juga uh, jurulapor. Jadi dalam konteks ni kita walaupun kita melapor tapi kita ada juga di mana kita Um, uh, menyampaikan u, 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 ucapan takziah mm. kita cover balik dengan apa yang kita siarkan melalui berita-berita kita ada uh, mm. baca Al-Fatihah dan sebagainya kan kepada mangsa-mangsa mm. dan juga uh, kita adalah tata cara kita yang uh, kita ikut-ikut etika dan sebagainya itulah saya punya nasihat kepada waris-waris mm. mangsa memang ini uh, satu ialah berat mata memandang berat lagi baru yang memikul kan jadi uh, itulah uh, yang kita harapkan bahawa tugas kita ialah macam saudara Yunus. Dia ada di luar negara, dia mm -hmm. membawa berita kepada kita. Mm -hmm. ya? mm -hmm. Tapi dalam pada itu uh, kita faham akan kesedihan mangsa-mangsa uh, keluarga, keluarga kepada mangsa-mangsa. Nice. Okey baik mungkin sedikit kepada Yunus kepada penonton di luar sana yang yang orang kata begitu teruja untuk menjadi wartawan segera dan juga sedikit kepada uh, waris uh, mangsa terutama sekali uh, waris mangsa MH17 yang menanti uh, jenazah yang dibawa pulang ke Malaysia. Jadi kami pastinya berharap agar pengamal media sosial Uh, menjaga sensitiviti apa yang perlu, apa yang tak patut yang disiarkan oleh mereka. Mm -hmm. Sebab bila mungkin bila kena kat batas hidup sendiri, kat keluarga kita, mana tahu, kita tak perasan, kita mm. baru nak semak, pasti sikit sebanyak akan jejaskan emosi. Sebab sekarang ni pun, uh, bukan sahaja di keluarga rakyat Malaysia seperti Prof sendiri kata, rakyat Malaysia pun teruk bersedih. Mm. Seperti yang kalau dapat saya kongsikan masa di uh, Indoven Belanda, masa... Mm penyerahan keranda daripada ah uh, penyeranda yang baru tiba daripada Amsterdam. Uh -huh. Bila kita tengok bendera Malaysia separuh tiang, ya Allah sedihnya. Uh -huh. Itu baru kita yang mungkin bagi setengah orang pihak luar. Macam pula dengan ahli keluarga. Uh -huh. Itu dalam keranda kalau kalau terdedah dan kita sebarkan macam tu je, uh -huh. apa pula perasaan ahli keluarga yang ada? Uh -huh. Memang menyedihkan. Okay, jadi mungkin nak... Uh, Yunus mengatakan bahawa kepada keluarga mangsa MH17 uh, ini uh, harap bersabar ya, dalam uh, menanti ketibaan jenazah yang uh, insyaAllah akan ya, diuruskan secepat mungkin. Ya, seperti Yunus uh, lihat di sana bagaimana keadaan? Ya, pastinya saya mengharapkan agar ahli keluarga semua hmm. tenang, uh, sentiasa uh, berdoa agar perkara ini dapat diselesaikan sebab mungkin dan hmm. keadilan untuk MH17 dapat ditegakkan. Dan uh, mungkin tak ada tarikh yang spesifik untuk penghantaran kembali jenazah hmm. di sini. Apapun, uh, saya mengharapkan agar semua yang terlibat agar bersabar dan juga tenang menghadapi dugaan sebegini. Okey, baiklah. Uh, terima kasih sekejapkan kepada Profesor Mahdiah Dr. Baharudin Aziz pensyarah kanan Jabatan Komunikasi Kuliah Sains Kemanusiaan Universiti Islam Antarabangsa UIM dan juga wartawan RTM yang ditugaskan untuk membuat liputan MH17. Muhammad Yunus Mohamad, terima kasih sekali lagi kerana sudi bersama platform. Baiklah uh, saudara, uh, setakat itu saja platform hari ini. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi dengan itu. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia.